scan ya. Scan ya. Ujung jari, ujung jari. Lokat. Itu dia. Terbaik, terbaik. Semua dah ready. Saya daripada Melaka. Nak scan ini. Cashless. Cashless society, cashless shopping di O2O Smart Store. So now sama-sama kita gunakan. Wow. Ini commission tiap-tiap minit, tiap-tiap jam, tiap-tiap hari. Ini yang canggih. PenPay number one. PenPay number one. PenPay number one. Kita pakai kita punya e-wallet, QR Pay. Kita nak scan. Kita pakai barcode. So kita pay. Okay, kita buka kita punya wallet. Okay. Scan kat sini. Okay. Dah bunyi ya. Okay, ini. Okay, kita dah buat pembelian kat sini. So dah tolak sini O2O QR Smart Store 48 sen. Ni receipt dia 48. Ni receipt daripada O2O Smart Store. Smart Store. Smart Store. Smart Store.